A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Nur Syafiqah binti Ramli daripada OXQC 261 akan membentangkan tentang kaedah pengajaran sirah. Baik, dalam subjek sirah, kita tahu sirah adalah mata pelajaran mata pelajaran yang melibatkan fakta dan juga sejarah. Oleh itu, ada beberapa fokus yang harus ditekankan. Yang pertama adalah tarikh, tem, nama, tempat, peristiwa serta bilangan ataupun nombor sekiranya ada. Contohnya, uh, mengambil kira tentang berapakah bilangan tentera Islam yang terlibat dalam perang sekian-sekian. Selain itu kita boleh juga menggunakan 5W1H untuk mengembangkan lagi fokus-fokus dalam subjek sirah. Ada beberapa kaedah pengajaran yang boleh kita uh, fokuskan dalam subjek sirah ini. Yang pertama adalah melalui kaedah penceritaan iaitu storytelling. Yang kedua, kaedah soal jawab antara guru dan juga pelajar. Yang ketiga perbincangan dalam kelas antara pelajar dan juga kumpulan kecil. Yang keempat adalah melalui kaedah lakonan. Yang kelima melalui bahan bantu mengajar BBM seperti video, lagu, kad dan sebagainya. Seterusnya penghayatan nilai dan yang terakhir adalah menggunakan kaedah formula untuk mengingat untuk mengingat poin penting baik kita pergi kepada satu persatu iaitu yang pertama adalah teknik penceritaan teknik penceritaan guru menyampaikan kisah sirah secara tersusun dan juga menarik daripada pendahuluan klimaks dan juga penutup menggunakan gaya bahasa yang mudah difahami murid mengikut tahap membantu murid menghayati peristiwa sejarah dan juga teknik penceritaan ini sesuai digunakan oleh semua golongan tahap murid. Seterusnya adalah soal jawab. Guru mengemukakan soalan berkaitan kisah sirah apabila setelah selesai mengajar pelajar. Dengan ini dapat menggalakkan murid untuk berfikir dan memberi pendapat mereka sendiri tentang apa yang telah mereka pelajari. Hal ini dapat meningkatkan interaksi dua hala antara guru dan juga pelajar. Sekaligus guru dapat menilai kefahaman murid secara langsung melalui soal jawab ini. Ketiga, perbincangan dalam kelas ini melibatkan murid berbincang dalam kumpulan kecil bersama kawan-kawan mereka. Mereka akan berbincang tentang pengajaran daripada peristiwa sejarah peristiwa sirah yang telah mereka pelajari. Dengan ini dapat membentuk kemahiran komunikasi dan juga kerjasama antara murid dan dapat menerapkan nilai murni dan juga pemikiran kritis murid-murid. Seterusnya adalah menggunakan teknik lakonan murid melakonkan watak dalam kisah sirah dengan ini murid dapat memahami situasi yang sebenar dan juga emosi watak yang mereka lakonkan. Ini akan menjadikan pembelajaran lebih menyeronokkan dan bersesuaian dengan aktiviti PAK 21 pada zaman ini. Seterusnya adalah menggunakan bahan bantu mengajar BBM bahan bantu mengajar sangat membantu guru dengan guru boleh menggunakan gambar, flashcard, video, peta dan slide ini dapat menarik minat dan juga tumpuan murid yang mana akan membantu murid untuk visualisasi peristiwa siro. Ini juga akan menyokong gaya pembelajaran visual dan juga auditori murid kebanyakan guru menggunakan video untuk uh, mengajarkan sirah kerana lebih mudah dan juga cepat bagi pemahaman dan juga pembelajaran murid. Seterusnya adalah penghayatan nilai. Penghayatan nilai menekankan pengajaran dan juga teladan daripada sirah. Dengan ini, guru boleh mengaitkan kisah kehidupan seharian murid-murid dengan Uh, mengaitkan dengan penceritaan itu tadi contoh tentang uh, akhlak Rasulullah pada seharian uh, dengan ini guru boleh mengaitkan kisah apa aktiviti seharian murid yang boleh dikaitkan dengan dakwah Rasulullah dengan ini dapat membentuk akhlak dan juga sahsiah murid serta dapat menggalakkan murid untuk mengamalkan amalan-amalan Islam Baik, yang terakhir adalah kaedah pengajaran yang uh, boleh dikatakan berkesan adalah guru menggunakan formula bagi mengingati topik penting uh, dalam satu uh, subjek, dalam satu uh, topik lah. Yang pertama... Uh, formula mestilah mudah disebut dan juga diingat oleh murid dan tidak menggunakan formula terlalu banyak. Maksudnya guru boleh juga untuk selitkan uh, sikit uh, satu topik untuk formula kemudian topik lagi untuk mengingat dengan teknik nyanyian. Kemudian dengan teknik lakonan. Uh, formula pun merupakan salah satu cara pengajaran yang berkesan. Apakah tindakan guru selepas mengajar? Uh, selepas mengajar guru boleh meminta murid untuk melakukan mind map ataupun peta minda agar mereka lebih faham apa yang telah mereka pelajari selain itu guru boleh juga menyediakan latih tubi untuk murid menjawab selepas kelas dan juga boleh juga menggunakan uh, permainan interaktif seperti Kahoot quiz yang telah direka oleh Oxford sendiri Baik, kita boleh tengok dalam topik ini, dakwah Nabi dalam buku teks, uh, dia lebih uh, banyak tulisan lah. Uh, dengan ini dapat, mungkin dapat mengganggu fokus murid dan juga dapat menyukarkan bagi murid yang kurang menguasai tajuk. Jadi apakah pendekatan yang boleh dilakukan oleh guru? Yang pertama, guru boleh mengajarkan dengan menggunakan teknik storytelling ataupun penceritaan. Yang kedua, selepas selesai uh, uh, menggunakan pengajaran teknik penceritaan, guru boleh bersoal jawab dengan pelajar. Ini untuk menguji kefahaman dan juga fokus pelajar itu sendiri. Kemudian, guru boleh juga membuat latihan-latih tubi dan juga menyelitkan kuis interaktif selepas sesi pengajaran selesai. Baik, ini adalah contoh mind map yang boleh dilakar oleh murid selepas sesi pembelajaran. Dari sini, murid akan dapat melihat dengan lebih jelas apakah pecahan bagi tajuk-tajuk yang telah mereka pelajari. guru juga boleh menyediakan mind map untuk melihat uh, kefahaman pelajar dan juga memberi gambaran menyeluruh kepada pelajar. Baik bagi formula pula guru boleh juga menetapkan formula yang mudah untuk pelajar ingat dan juga sebut. Baik kita ambil satu contoh, golongan pertama yang memeluk Islam terbahagi kepada dua iaitu melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga melalui jasa Abu Bakar. Baik, melalui Nabi Muhammad golongannya adalah Siti Khadijah Ali bin Abi Talib, Zaid bin Harithah dan juga Abu Bakar. Jadi mungkin pelajar akan terkeliru dengan jasa Abu Bakar iaitu Osman bin Affan, Sa'id bin Abi Waqas, Talhah bin Ubaidillah, Arqam bin Al-Arqam, Zubair Al-Awwam dan juga Abdul Rahman bin Auf. Maka guru boleh menetapkan formula kalau melalui Nabi, murid hanya perlu mengingat formula kaza Kaza iaitu Khadijah, Ali, Zaid dan juga Abu Bakar. Manakala melalui jasa Abu Bakar pula, murid boleh menghafal formula Ustaz AR. Ustaz AR. U Usman, Sa'id, Talha, Arqam, Zubair dan juga Abdul Rahman. Dengan ini murid akan lebih bersemangat dan juga lebih fokus untuk menghafal topik-topik uh, dalam subjek sirah Baik, kaedah pembelajaran yang berkesan adalah melalui storytelling iaitu pelajar tahu pelajaran awal dari pertama turunnya wahyu pertama sehinggalah kepada sehinggalah membawa kepada dakwah Nabi Muhammad secara terbuka. Seterusnya, guru boleh melakukan soal jawab dan mengajukan soalan kepada murid selepas selesai mengajar menggunakan teknik 5W1H Siapakah? Mengapakah? Bagaimanakah? Bilakah? Dengan ini, guru boleh mengesan pelajar yang tidak fokus ataupun kurang faham tajuk dan juga dapat mengulangi semula tajuk. Seterusnya, guru dapat melakukan latih tubi yang mana latih tubi ini boleh dilakukan menggunakan buku aktiviti sirah ataupun lembaran yang telah disediakan oleh guru. Yang terakhir, guru boleh menggunakan kuis ataupun permainan interaktif yang sangat sesuai dijadikan tidak kira pelajaran dah maupun menengah selaras dengan pembelajaran abad ke-21. Dalam topik dakwah Nabi tadi, dapat uh, saya ringkaskan bahawa kaedah pembelajaran yang berkesan adalah yang pertama melalui teknik storytelling pelajar tahu perjalanan awal daripada pertama turunnya wahyu sehinggalah kepada sehinggalah membawa kepada dakwah secara terbuka. Selain daripada itu, teknik soal jawab juga membantu guru boleh mengajukan soalan kepada murid selepas selesai mengajar menggunakan 5W1H. Dengan ini, guru boleh kesan pelajar yang tidak fokus ataupun kurang faham tentang tajuk. Dengan ini, guru boleh mengulang semula pelajaran ataupun mendapatkan uh, respon daripada pelajar tentang pelajaran hari ini. Seterusnya, menggunakan latih tubi. Latih tubi ini boleh dilakukan menggunakan buku aktiviti sirah yang telah disediakan oleh pihak sekolah ataupun lembaran yang disediakan sendiri oleh guru terakhir adalah guru boleh menggunakan kuis ataupun permainan interaktif yang mana sangat sesuai dijalankan tidak kira pelajaran dah mahu menengah selaras dengan pembelajaran abad ke-21. Baik, di sini telah saya sediakan contoh-contoh kuis interaktif tentang dakwah nabi. Di sini adalah uh, aplikasi Kafa smart yang telah direka oleh Oxford Quranic Center sendiri. Di sini terdapat soalan-soalan yang mengikut topik pembelajaran, penerangan tentang jawapan dan juga berwajah menarik yang dapat menarik minat dan juga fokus pelajar mudah untuk diakses oleh guru dan juga murid. Baik, selain daripada itu, ulang ataupun ringkaskan semua tajuk yang sudah dipelajari sebelum masuk ke tajuk yang seterusnya. Sebelum guru ingin meneruskan dakwah, uh, ingin meneruskan tajuk yang seterusnya daripada dakwah Nabi tadi melalui dakwah Uh, secara tersembunyi nak pergi kepada dakwah secara terbuka guru harus ringkaskan semua ataupun ringkaskan secara keseluruhan apa yang telah dipelajari tentang dakwah secara rahsia tadi sebelum masuk kepada dakwah kepada secara terbuka dengan ini murid akan nampak kesinambungan antara tajuk Guru harus memastikan pembelajaran tajuk dari awal jelas supaya murid dapat menguasai keseluruhan tajuk. Jika murid tidak faham ataupun tidak menguasai tajuk yang pertama, maka murid akan sukar untuk menguasai keseluruhan tajuk kerana sudah tidak faham daripada mula. Baik, bentuk-bentuk soalan pula penting untuk dikenalpasti soalan mana yang sering ditanya ketika peperiksaan dan guru haruslah membuat banyak kali latihan kepada murid supaya murid biasa dan juga faham kehendak soalan. Baik sampai di situ saja pembentangan saya sekian wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh